Hello, what up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua? Saya Syah daripada Batak Fitness Dan kepakaran saya lah membantu mereka yang rasa kurang keyakinan diri Yang rasa rendah diri dan rasa tersisih disebabkan berat badan yang berlebihan Setelah membantu lebih daripada 200 orang menurunkan berat badan mereka sebanyak 2 ke 3 kilo dalam masa 7 hari sahaja Dan saya, boleh katakan dalam 20%, eh 20, 10% daripadanya Iaitu dalam almost 20 orang um, around that dekat 30 orang juga ada masalah tekanan darah tinggi dan saya hari ini saya nak buat aa, tentang satu sharing berkenaan dengan bagaimanakah student saya alhamdulillah yang dulunya ada masalah tekanan darah tinggi kembali normal selepas follow aa, program iaitu aa, itu program yang kita anjurkan selama sebulan macam tu kan. So alhamdulillah aa, Of course ada beberapa cara sebenarnya ada saya nak share kat sini tiga sahaja cara tiga sahaja cara tentang bagaimanakah mereka berjaya menurunkan selain daripada menurunkan berat badan mereka mereka juga berjaya menurunkan paras tekanan darah mereka sehingga ke paras yang lebih normal Saya ada beberapa student saya yang ada tekanan darah mereka dalam 180 something Dan Alhamdulillah turun sampai ke 124 Itu bacaan atas Bacaan bawah pula masuk dalam dalam 110 turun kepada dalam 80 ke 90 lebih Which is dalam 180 over 100 turun kepada 120 something ke bawah dia dalam 80 90 macam tu dan saya rasa dan saya rasa macam bila saya dah dapati ada beberapa cara yang saya buat ni really works membantu mereka untuk menurunkan paras tekanan darah mereka dan saya rasa saya patut share ni kepada seramai mungkin orang supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada hasil sharing saya berdasarkan pengalaman saya telah membantu mereka yang ada masalah tekanan darah tinggi ni supaya menjadi lebih normal. So, um Siapa yang ada dekat sini tu boleh tak komen sikit? Saya baru je balik daripada workout exercise. Ha, saya dah lama sangat dah lama sangat tak exercise sebenarnya. So alhamdulillah saya punya jam pun dah dah okey dah. Saya punya saya punya apa nama? Ah uh, heart rate monitor pun dah dah okey dah sikit. So bolehlah saya exercise seperti macam biasa. Okey, boleh tak komen sikit siapa yang ada dekat sini tu? Saya nampak ada uh, Tuan Mazlan nampak ada puan Adlina Bakri. Siapa lagi yang ada dekat sini tu dan saya harap sekiranya you all rasa topik yang akan saya sampaikan pada pagi ini akan memberi manfaat kepada ramai orang saya memang memang gila-gila sarankan untuk you all tekan button share. You all tekan button share dan kita akan am um, supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada sharing yang dia berikan sebab saya sangat-sangat percaya kepada apa saya sangat-sangat percaya kepada sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain dan uh, sekiranya kita rasa macam kita nak buat kerja mudah untuk mendapatkan pahala yang yang banyak tekan button share je insyaAllah dengan pasang niat untuk kita memberi uh, you know memberi manfaat kepada orang lain melalui sharing yang kita sedang jalankan sekarang so saya rasa why not just tekan sahaja button share supaya you know kita akan dapat lebih banyak lagi info dan mungkin akan dapat selamatkan orang yang kita sayangi right. mungkin ada di antara keluarga kita yang ada di antara mungkin ibu bapa kita adik beradik kita pasangan kita suami atau isteri kita anak-anak kita anak-anak menantu kita yang ada masalah tekanan darah tinggi ni so that's why sangat penting untuk kita mengambil uh, sedikit effort Little effort untuk just tekan button share Supaya orang akan lebih dapat manfaat Daripada apa yang saya nak buat sekarang Tapi saya nak tahu dulu Adakah you all ready untuk mendengar point saya yang pertama Tentang bagaimanakah uh, student kami Antara mereka yang ada masalah Masalah tekanan darah tinggi ni Supaya men, mem, mendap, menurunkan paras tekanan darah mereka kepada yang lebih normal sekiranya you already comment ready bagi love sikit sebab saya tengok berapa ramai agaknya yang dah ready dah untuk point kita yang pertama okey mem ikin bagi tahu yes sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain Waalaikumsalam Kak Asma okey topik ini antara salah seorang student saya yang dah berjaya mendapatkan efek yang baik adalah dia Kak Asma sendiri. So kalau tak percaya Kak Asma boleh boleh bagi sedikit info juga bagaimanakah experience Kak Asma bersama dengan Titanium pada bulan 2 ke bulan 3. Kemudian daripada bulan 3 ke bulan 4 puan uh, Kak Asma berada dalam Elite X pula. Apakah efek dia pada tekanan darah tinggi Kak Asma? So sementara Kak Asma tulis tu saya akan share sikit tiga cara bagaimanakah Uh, student saya berjaya menurunkan Tekanan darah tinggi mereka Kepada paras yang lebih normal Melalui dengan cara follow uh, Program yang kita jalankan Iaitu di dalam titanium Okay now Saya nak tengok siapa lagi yang dah ready tu Saya nampak hanya Asmah je kot yang dah ready Yang lain semua tak ready kot Mungkin ada yang tengah ambil popcorn ke Mungkin ada yang tengah ambil pen ke Tengah ambil kertas ke kan So banyak now cerita dia saya nak lu tulis sikit Benda dekat ruangan pin komen okay. Assalamualaikum Selamat pagi coach dan selamat pagi kepada sahabat yang lain Selamat pagi kepada Puan Asimah Binti Adenan Okay now Nak tanya dulu sebelum saya mulakan point saya yang pertama Siapa dekat sini yang kenal anyone yang ada masalah tekanan darah tinggi Sama ada tekanan darah yang tinggi yang kritikal Ataupun yang borderline Siapa yang kenal boleh tak komen yang dia kenal seseorang yang macam tu Mungkin aa, macam saya sebut tadi aa, Family dia, kawan-kawan dia dan sebagainya So kalau katakan kenal boleh tak komen kenal Sebab saya nak tengok berapa ramai antara kita Yang sedang menonton, menonton live kita sekarang ni Yang maybe kenal someone yang kita boleh bantu Waalaikumsalam Puan Rahima Ima Okay dah ready dah kan okay, Siapa yang dah ready tu boleh tak komen yang dah ready juga Okay, so yang pertama bagaimanakah sebenarnya Bagaimanakah sebenarnya uh, cara kita Ready swap more <laughs> Ready swap more kita Let's go Okay, bagaimanakah antara uh, ramai sangat yang saya kenal yang ada darah tinggi So ramai sangat kan See, tekanan darah tinggi punya statistik pun adalah satu statistik yang agak tinggi juga Di semenanjung Malaysia So that's why kita patut buat sesuatu That's why saya minta you all tekan button share Okay saya belum lagi mulakan point saya yang pertama So saya nampak ada beberapa orang dah ready Waalaikumsalam cik yang baru lepas mencangkul kata dia <gifat> Saya sendiri ada darah tinggi yang agak serius Okay tak apa mereka yang ada darah tinggi ni Kadang-kadang mereka akan rasa macam Pening-pening uh, kepala kan Rasa macam nak tumbang So that's why kadang-kadang Saya pernah bawa bapak saya sendiri arwah bapak saya tahun 2014 kot Saya nak bawa dia daripada Ipoh Bawa ke Bangi So dalam dalam perjalanan tu Dia macam nak ajak makan So kita orang lepak dekat Sungai Buloh punya R&R Masa dia nak keluar daripada kereta saya masa tu Dia dah macam dah tu, tu, macam dah macam goyang ada goyang-goyang ni kan Badan dia memang agak besar al maklumlah lah dulu dia adalah seorang Boxer, boxing Bukan boxer seluar tu Boxing Penu, pen, peninju dululah masa zaman dia muda-muda sekarang dah dah dah, dah masuk dah umur dia 80 something dah so uh, lah dia punya dia punya rasa pening-pening kepala rasa macam nak tumbang dia saya nak baring je kan so saya faham perasaan mereka yang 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 ada masalah tekanan darah tinggi yang mungkin ada juga kenal sesiapa yang ada masalah tekanan darah tinggi juga so uh, macam arwah ayah saya sendiri juga dia ada masalah uh, betul dia ada punya tekanan darah tiga tiba-tiba melonjak sampai ke 200 lebih sampai kapilari dekat otak dia pecah dan bila kapilari dekat otak dia pecah dia terus kolaps koma bukan koma lah kolaps tak dapat nak bergerak kena dapatkan bantuan life support selama 3 hari tapi prosedur hospital masa tu dia boleh bagi life support selama 3 hari sahaja lepas tu life support tu terpaksa dicabut so faham tak perasaan saya dan dan adik-beradik saya yang lain bila lihat bapa saya erm um, terlantar dekat katil tak sedar diri bergantung kepada life support selama 3 hari sebab ada darah tinggi so that's why penting sangat untuk kita buat sesuatu pada pagi ini that's why tekan button share bagi lebih ramai lagi orang akan dapat uh, faham tentang bagaimanakah tiga cara yang saya nak share pada pagi ini dan saya rasa macam agak agak kesal tapi saya rasa mungkin ini adalah satu hikmah kepada semua yang ada dekat sini kenapa saya tak faham benda ni dulu 5 tahun yang lepas 6 tahun yang lepas mungkin saya boleh bantu ayah saya supaya dia akan jadi lebih lebih sihat pada hari ini. Waalaikumsalam puan Irawati. So that's why saya rasa benda dah lepas dah lepas. Okey, arwah bapa saya pun meninggal pada tahun 2017 dah, dah 3 tahun lepas dah berlalu. Okey, so that's why saya nak share hari ini supaya lebih ramai lagi orang akan dapat faham cara yang mudah menurunkan uh, tekanan darah mereka ke paras yang lebih normal. So yang pertama sekali, okey boleh baca Luka Asmah punya komen. Alright. So sebelum saya mulakan lagi Saya nak baca Kak Asmah punya komen Supaya kita akan dapat faham Bahawa cara yang saya nak sebutkan ni Telah pun membantu Kak Asmah dan juga orang-orang yang lain Supaya jadi lebih normal So sebelum join Titanium Pada bulan 2 eh Bacaan darah tinggi 235 over 146 Dan ikut Dan ikuti program Titanium selama sebulan Bacaan darah tinggi Kak Asmah turun pada 144 kepada 92. Sekarang ni dah normal. Okey. Pa join pada bulan 2, sebulan lepas tu bulan 3 turun kepada 144. Sekarang ni dah bulan awal bulan 6 dah normal. C, that's why cara pemakanan tu sangat-sangat penting untuk kita faham. Mertua saya pun macam tu. So, yang pertama sekali saya mulakan sekarang saya mulakan sekarang bagaimanakah caranya untuk kita men menurunkan tekanan darah tinggi kita supaya boleh berada di paras yang normal. Nombor satu sekali, kalau boleh tulis-tulis, please tulis, please take note. Mungkin kita akan menyelamatkan nyawa orang lain. Kalau malas nak tulis, tekan button share saja supaya dia akan park dekat kita punya profile dan kita boleh tonton semula. Alright, yang pertama sekali adalah cuba tukar minyak masak kita kepada minyak masak yang berasaskan MCT ataupun MCFA. Apa benda tu? MCT tu dalam erti kata bahasa panjang dia medium medium chain triglyceride, okey ataupun MCFA medium chain fatty acid. Okey, badan kita memerlukan fatty acid ataupun badan kita memerlukan lemak. Tetapi lemak yang macam mana yang kita perlukan Contohnya macam minyak masak biasa minyak masak cap apa je kelapa sawit ke minyak masak uh, vegetable oils ke minyak masak uh, jagung ke tak kisahlah minyak masak apa benda sekalipun dia punya chemical chain dia panjang so bila panjang sangat kalau dimasukkan dalam mikroskop kita akan nampak chemical chain dia panjang so bila panjang dia masuk dalam badan kita dia akan lambat untuk dicernakan dan sebabkan Sistem pencernaan kita ada waktu time period untuk dia bekerja Lebih daripada waktu tu Makanan yang tak dapat nak dicernakan Akan terus merasa Tapi untuk kes minyak ni Dia akan masuk dekat saluran darah kita Sehingga kan uh, Dia akan jadi uh, Tekanan darah kita tu Kita punya saluran darah tu Kita makin sempit Atau Kita akan ada masalah kolesterol juga So penggunaan minyak masak tu Sepatutnya ditukarkan Kepada MCFA uh, Ataupun MCT punya, punya Punya minyak masak Antaranya adalah minyak Uh, olive oil Ataupun minyak kelapa uh, Extra virgin olive oil Pertama dan extra virgin coconut oil Dua ni memang akan membantu kita Untuk menurunkan Paras tekanan darah kita Sebab kita pun perlukan lemak Kita perlu gunakan minyak masak Untuk memasak tu utamanya Tetapi sekiranya kita tak tahu Mana satu patut pilih Kalau kita hanya fokus kepada harga yang murah Kita boleh ambil minyak masak yang murahan Tetapi Efek dia adalah kesan jangka, masa, kesan jangka masa panjang kita Bila kita ada masalah kesan jangka masa, jangka masa panjang macam tu Kita tak nak nanti keluarga kita yang mungkin tak faham Cara yang saya nak share ni Ataupun tak faham apakah yang saya nak share ni Mungkin you all akan dapat rasa apa yang saya rasa nanti That's why saya tak nak benda tu berlaku kepada you all Saya nak baca komen daripada Puan Azita kejap Saya kenal ramai orang yang ada penyakit budaya ni kencing manis darah tinggi terkenal sebagai penyakit budaya sebab hari-hari mengamalkan makanan budaya lama-lama kita pun akan ada penyakit budaya jom kita sama-sama ubah gaya hidup pemakanan kita yes so pendek kata pendek kata bila orang cakap kau ada sakit apa darah tinggi oh ok normal benda dah normal cuba cakap kau ada sakit apa saya ada penyakit COVID-19 dah tak normal sebab benda ni baru lagi faham tak so darah tinggi kecil manis kolesterol Sakit jantung Benda yang sangat normal Yang berlaku dekat Malaysia ni So that's why kita tak terasa terkejut sangat Sebabkan kita tak terasa terkejut sangat Mungkin kita akan rasa macam ah, Tak apalah Tak payah buat apa-apa lah Duduk je lah tengok TV Sambil makan popcorn banyak-banyak ah, -banyak. So that's why lah Boleh datang penyakit-penyakit Yang akan membahayakan kesihatan kita Waalaikumsalam ah, uh, Puan ke tuan eh Puan kan semalam kan Khairul Hidayah Masyud Alright Itulah yang pertama tukarkan minyak masak kita kepada minyak masak extra virgin olive oil ataupun extra virgin coconut oil insyaallah dia akan membantu kita mengurangkan kita punya tekanan darah. Itu yang pertama. Siapa yang dah ready yang kedua ni boleh tak komen dah ready, boleh tak bagi saya love sikit. Saya nak tengok berapa ramai agaknya yang dah ready untuk point yang kedua. Macam saya cakap tadi saya sangat-sangat mementingkan saya sangat sangat mementingkan Tahap kesihatan student-student saya Terutamanya bila mereka mengambil Package titanium Sebab package titanium ni saya dapat uh, Saya dapat tengok Mereka punya progress selama Sebulan dan saya akan pastikan Mereka dapat turunkan berat badan Sekiranya mereka follow cara saya Ada juga macam Saya pernah juga experience Seorang student saya Yang ada masalah tekanan darah tinggi Dan juga berat badan dia tak turun-turun pun Selama 3 minggu titanium pakai selama sebulan je Dah 3 minggu berat dia tak turun-turun Lepas dah saya study, saya tengok Saya dapati ada benda yang dia tak beritahu kat saya Oh, rupanya dia ambil ubat tekanan darah tinggi Okay, ubat tekanan darah tinggi pun akan menjadikan diri kita susah untuk kurus So that's why, sangat penting untuk kita faham ilmu untuk kurus ni Sekiranya you all berminat untuk tahu Bolehlah WhatsApp nombor telefon Kita punya agent, kita punya stokis Dan kita punya wakil-wakil negeri Di tempat you all tengah tinggal sekarang uh, Supaya boleh bercakap dengan mereka Tentang bagaimanakah cara you all Boleh mendapatkan uh, servis ataupun khidmat Ataupun cara macam mana nak belajar Ilmu kurus ni daripada uh, Daripada Batak Fitness Ataupun kalau tak pasti nak kontak siapa Boleh je kontak nombor telefon yang saya dah letak di ruangan pin komen tu Dan insyaAllah kami akan bantu anda Ataupun bantu family anda yang ada masalah tekanan darah tinggi Plus yang ada masalah masalah apa tu kegemukan ni Supaya jadi lebih sihat dalam masa satu bulan sahaja Macam Kak Asmah dia perlukan masa dua bulan Untuk normalkan tekanan darah tinggi dia Alright. So now point dia yang kedua. Siapa lagi yang dah ready untuk point yang kedua? Saya nampak yang dah ready ni adalah uh, Puan Siti Ahmad, Puan Asimah binti Adnan, Puan Khairul Hidayah dan Puan Zakiah dah ready untuk point yang kedua. Siapa lagi yang dah ready untuk point yang kedua? Boleh tak komen saya dah ready point yang kedua dan boleh tak please tekan button share? Tekan button share supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada hasil sharing kita So, point yang kedua pula apa? Point yang kedua, tukar juga Tukar kita punya Tukar, mi, tukar minyak pula Tukar garam kita pula Cuba tukar garam kita Daripada garam putih biasa Kepada garam bukit Okay, garam bukit tu macam mana? garam bukit tu macam manalah sejenis satu garam ataupun kita boleh dapatkan dekat dekat ni lah. Kita boleh dapatkan dekat ah dapatkan dekat supermarket je. Ah dekat dia berwarna pink ataupun Himalayan pink salt. Kita boleh gunakan Himalayan pink salt berbandingkan garam putih tu. Kenapa? Ha kenapa? Okey. Salam coach selamat pagi. Selamat pagi nak pergi mana tu coach live dari dalam kereta tu Sebab saya baru lepas habis workout Saya exercise sikit Lama dah tak exercise Saya rasa macam badan saya dah makin lemau So saya kena paksa diri saya exercise Exercise kat rumah saya rasa macam kurang memberangsangkan sangat <laughs> So saya rasa exercise kat luar kot Lebih ni Alright So uh, Alhamdulillah terima kasih kepada mereka yang dah share Facebook live saya Alright Saya pun ada salah seorang daripada student saya juga Yang dia ada Combo tekanan darah tinggi dan dia ada kencing manis. Alhamdulillah sehat dalam masa sebulan dan dalam masa sebulan juga dia dapat turunkan sebanyak 10 kilo. 103 ke 93 kilo hanya dengan follow kita punya cara. Okay, yang kedua pula tadi tu adalah dengan cara kita tukarkan garam putih kepada garam pink. Kenapa nak tukarkan? Garam putih ni biasanya telah pun diproses, telah pun diproses dan diproses dan diproses. So warna asal warna asal garam tu dah bertukar dah. Okey, kebajikannya kita akan dapati garam garam ni daripada laut. Diproses, dibuat filtration, dibuat dibuat apa nama dituraskan lah bercakap. Ha, dituraskan supaya dapat keluarkan sodium bicarbonat kot nama dia. Sodium tu so, sodium Apa benda tak sodium Something lah kan So benda tu sebenarnya Boleh membantu kita Tapi Kalau daripada garam laut tu dia tak sesuai sangat dengan badan kita dan memberi efek yang yang negatif secara berpanjangan walaupun sebenarnya kita perlukan garam tetapi kita tak perlu garam banyak sangat terutamanya bila kita ambil garam laut ataupun garam yang warna putih tu kita boleh ambil garam warna pink tu sebab garam berwarna pink tu dia mengandungi banyak lagi mineral trace-trace mineral ke okay, trace mineral yang boleh membantu kita meningkatkan tahap kesihatan kita so guna pula garam tu jangan suka letak tabur satu sudu besar Jangan letak banyak sangat kita letak garam tu sekadar cukup rasa saja insyaallah dia akan bantu kita juga selain daripada kita tukar minyak kita tukar garam tadi tu pun insyaallah akan membantu kita juga meningkatkan tahap kesihatan kita terutamanya kepada mereka yang ada masalah darah tinggi so kepada anak-anak ataupun Uh, Ibu-ibu Bapa-bapa Yang ada keluar, Ahli keluarga mereka Yang ada Masalah tekanan darah tinggi ni Memang Saya sajaskan Untuk tukar Dua benda ni dulu Minyak masak Daripada Minyak masak biasa Kepada minyak masak Olive oil Ataupun uh, Coconut oil Itu kedua Pertama Yang kedua tadi tu adalah Adalah garam Garam bukit uh, Ambil garam Himalayan pink salt Yang berwarna pink tu InsyaAllah follow saja benda tu kita akan nampak perubahan kepada bacaan tekanan darah kita. Tak percaya boleh tengok. Alright, tuan bagi contoh minyak yang perlu ditukarkan tu. Minyak apa? Bagi contoh eh, minyak olive oil. Kita boleh dapatkan dekat supermarket dekat bahagian minyak tapi dekat section ke tepi sikit. Ha, itu adalah kebanyakannya letak olive oil lah, minyak-minyak. Minyak minyak sihat lah Minyak-minyak sihat tu Itu boleh itu boleh uh, Kita boleh dapat kat, dekat, dekat uh, supermarket Macam saya beli kat Giant Dekat sebelah sana tu semua minyak-minyak murahan Minyak-minyak murahan Minyak-minyak dalam paket tu yang dijual harga RM2.5 Satu paket sekilo macam tu Tapi kita ni Kalau kita nak treat diri kita ni Sebagai satu benda yang mahal Kita kena bagi benda yang mahal kepada diri kita Kita takkan Kita tidak akan bawa kereta Ferrari tapi guna sepepak kancil. Faham tak? Kita tak nak bawa Ferrari tapi kita letak minyak hitam, minyak hitam brand cap ayam. Tak nak kan? Kita ni kita kena letakkan diri kita lebih, lebih ber, ber, berharga sikit. So that's, that's why bila kita jadikan diri kita lebih berharga, kita gunakan benda-benda yang lebih berkualiti insyaallah performance diri kita pun akan jadi lebih berkualiti dan bila kita cakap tentang performance Okey, dia melibatkan tahap kesihatan kita, dia melibatkan bentuk badan kita juga dan dia melibatkan kita punya uh, ke keremajaan luar dan dalam. Okey. Saya pun ada juga, saya rasa ada juga beberapa student saya yang pernah share Pernah share tentang suami mereka, isteri mereka jadi lebih lebih remaja sikit Selepas follow meal plan yang kita bagi Okay, nak tanya coach, garam putih tu boleh ke ganti dengan garam beriodin? Boleh tapi kita kena faham apakah fungsi garam berayodin ni. Siapa nak siapa nak saya explain? Siapa nak saya jawab? Play dengan lebih detail soalan daripada puan Fitri Zilman. Okey, apa beza garam berayodin dengan garam garam biasa ni kan? Garam putih tu. Ha, sebab bagi saya garam berayodin pun ada function dia juga. Tapi kita kena faham apakah function mereka, apakah function garam ayodin ni siapa yang berminat nak saya jawab soalan Puan Fitri Zilman Boleh tak like soalan daripada Puan Fitri Zilman Kalau katakan tak ramai yang nak saya explain Tak apalah Mungkin lah kot Korang semua dah tahu kot jawapan dia ha, okay. Puan Asimah binti Adnan nak tahu right. Siapa lagi yang nak tahu daripada soalan Puan Fitri Zilman ni Siapa yang nak saya explain Boleh tak komen nak Boleh tak like soalan daripada Puan Fitri Zilman boleh juga bagi saya muka marah Weh, jawablah cepat <laughs> Alright So, saya nampaklah ada dua orang yang nak Tak apalah, saya beritahu Garam berayudin, kita kena faham Siapa yang patut ambil garam berayudin Orang yang paling terbaik untuk ambil garam berayudin Adalah orang yang kurang ayudin <laughs> Kurang ayudin, betul lah So, kepada mereka yang ada masalah Dengar eh Masalah apa? Masalah hypothyroidism Hypothyroidism Iaitu sejenis penyakit Yang kurang hormon thyroid mereka Memang digalakkan Untuk ambil benda-benda yang beriodin Seperti garam iodin tu So boleh gantikan garam putih tu Dengan garam beriodin InsyaAllah memang akan Membantu mereka yang ada masalah Kurang hormon thyroid Tapi kena jumpa doktor dulu Jumpa doktor dulu Kalau betul memang ada masalah dengan thyroid Memang doktor pun akan bagi ubat doktor memang akan bagi ubat lah kan Ubat apa? Nama ubat tu adalah tyroxine Dalam tyroxine tu pun ada iodine So daripada kita ambil ubat Baik kita ambil Baik kita gunakan garam iodine dalam masakan kita Kita just gunakan sikit-sikit-sikit saja Supaya dapat membantu kita punya thyroid tu menjadi lebih normal Macam biasa balik Dan bila kita punya thyroid tu jadi lebih normal Lebih mudahlah kita untuk turunkan berat badan Saya tak kata garam iodine tu akan membantu kurus tak Garam beriodin tu membantu kita meningkatkan semula hormon tiroid kita supaya hormon tiroid ataupun kita punya sistem metabolisme akan menjadi lebih normal daripada sebelumnya. Tapi kalau memang dah tak ada masalah dengan dengan um, dengan tiroid, hormon tiroid kita normal, so tak perlulah nak ambil garam beriodin. Ambil lah garam-garam ping tu, garam-garam bukit tu, harga pun tak mahal. Dan macam saya guna garam bukit tu, saya masak juga saya masak quite kerap juga dan alhamdulillah tak, jadi lebih okey je. Sebab ibu saya guna garam beriodin, risau juga saya. Okay, uh, kalau macam tu cuba tanya kepada kepada ibu Puan Fitri Zilman, adakah dia mempunyai masalah hypothyroidism sekiranya ada memang digalakkan tapi kalau tak ada, tak guna pun tak apa. Tak dikatakan garam iodin tu tak elok. Kalau katakan tak elok, dia takkan dijual dekat food supermarket. Kalau katakan garam beryud ini memang adalah sejenis barang yang yang untuk kegunaan medical sahaja, memang dia akan dijual di farmasi ataupun dijual di klinik. Tapi dijual di supermarket saya rasa tu tak ada masalah. Boleh je guna tapi function dia tak dapat nak digunakan sepenuhnya. Alright, itu adalah yang kedua. Okey, kur Tukar minyak, tukar garam InsyaAllah kita akan nampak kesan Siapa yang dah ready untuk point yang ketiga Boleh tak komen dah ready Boleh tak bagi saya love Waalaikumsalam Acik Fidah Apa khabar? Lama tak tengok Acik Fidah berada dekat sini Alright, so now Yang ketiga <laughs> Yang ketiga yang ketiga pula apa? Boleh tak komen siapa yang dah ready untuk point yang ketiga? If you all rasa apa yang saya dah share so far ni really membantu orang untuk menurunkan berat badan Really membantu orang untuk menjadikan diri mereka jadi lebih sihat Keluar daripada masalah tekanan darah tinggi Tekan button share sekarang supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada sharing yang kita sedang buat sekarang dengan tekan button share tu dan dengan niat untuk membantu orang insyaallah Allah akan bantu kita mengeluarkan kita daripada sebarang masalah-masalah yang kita sedang alami sekarang ni insyaallah just buat benda simple kita akan da dapat benda yang luar biasa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alright, so ramai dah ready. Yang ketiga pula adalah okey, kita dah cakap kurangkan kurang tukar minyak, tukar garam. Yang ketiga ni ready Alhamdulillah sihat ada je coach So oh, Alhamdulillah So yang dah ready ni ada juga beberapa orang yang dah ready So Alhamdulillah yang dah ready Yang ketiga dan yang terakhir pada pagi ini Tentang topik bagaimanakah caranya untuk kita kurangkan uh, masalah Kurangkan tekanan darah tinggi kita Tanpa ubat adalah dengan cara Paling simple sekali adalah exercise exercise. Tapi tak semua exercise sesuai. Okey, sebenarnya Assalamualaikum baru join ready so alhamdulillah puan Rahmah Irma Variani Salim. Panjang nama puan. Tapi sedap. <laughs> Okey. <laughs> Lepas tu. Dah ready kan? Eh? Exercise. Exercise yang macam mana? Okey, exercise yang tu sebenarnya kita kena tanya kepada diri kita. So that's why ramai orang perlukan fitness coach untuk membantu dia untuk buat assessment kepada diri dia Kalau katakan dia ada dia adalah seorang yang ada masalah sakit lutut, sakit tumit dan sebagainya So dia tak sesuai untuk buat exercise melompat Kalau katakan dia ada masalah contohnya masalah tak boleh nak bergerak So dia tak, kita tak boleh nak suruh dia exercise bergerak So apakah sebenarnya exercise yang sesuai Bagi saya exercise yang paling sesuai sekali adalah dengan cara cuba meningkatkan tekanan darah kita Sampai kita punya jantung berdegup dengan lebih kencang dan bila degup uh, jantung kita berdegup dengan lebih kencang, insyaallah darah tu akan terpaksa flow, terpaksa berjalan dengan lebih laju dan bila darah kita akan berjalan dengan lebih laju, dicampur pula dengan penafasan yang bagus, dicampur pula dengan cukup minum air, insyaallah oksigen akan dapat di di diedarkan. Di Ataupun bak kata orang putih Oksigen akan dapat normally regulated Di dalam badan kita Supaya kita punya tahap kesihatan Akan jadi lebih normal okay. So macam exercise ni Kita boleh buat Sepaling simple pun macam Low low intensity steady state Tapi kita kena buat dalam masa yang panjang Dalam 2 jam ke 2 jam setengah ke 3 jam macam tu Contohnya macam mungkin hanya berjalan brisk walking tapi selama 2, 2 ke 3 jam Mampu ke? Okay, Waalaikumsalam Kak Hanis Koja okay, Selamat berkoja Pakai earphone Tutup sikit phone tu ke bawah Nanti bos nampak <laughs> Alright Itu yang pertama Kedua Kalau katakan macam eh, Aku tak ada masa lah Aku ada masa dalam 10 minit sehari je kan Untuk exercise Tak apa Buat hit HIIT high intensity interval training itu pun akan membantu kita meningkatkan degupan jantung kita ke paras yang sangat tinggi dan akan membantu kita mengurangkan uh, dapat me mendistribute uh, oksigen ke dalam badan kita sehingga so, dengan jadi lebih-lebih mudah juga kalau katakan tak boleh juga tak ada lah coach 10 minit pun tak ada masa saya ada masa saya ada masa ikut Dan okay, kalau ikut Dan cuba try ubah lifestyle kita ubah lifestyle kita macam mana daripada kita elok je naik lift ataupun naik escalator, naik tangga. Kalau katakan kita biasa bawa kereta macam macam mungkin ke Anis bawa kereta pergi ke tempat kerja dia, parking jauh sikit. Parking jauh sikit so benap menapaklah ke ke tempat kerja. So jangan lupa bawa payung takut hujan nanti kan kita kena naik Grab pula ke tempat parking kita kita. So that's why sekiranya you all rasa macam tak ada masa Sebenarnya kita ada je Masa untuk exercise Cuma kita kena pandai Nak ubah Kita punya tu Cara macam mana je Cuma kita kena fikir Cuba kita fikir Apakah perasaan Orang Yang kita sayangi Kalau kita pergi cepat sangat ha, Macam saya Rasa sedih Alright Kalau berbasikal Boleh ke? Boleh puan Kalau berbasikal Pun bagus juga Dia punya konsep Dekat sini adalah Dengan cara Cuba meningkatkan tekanan uh, tekanan darah cuba meningkatkan degupan jantung kita supaya boleh jadi lebih uh, mudah jantung kita berdegup dengan kencang sikit daripada biasa orang yang ada masalah tekanan darah dia kenapa dia ada masalah tekanan darah jantung dia macam berdegup sikit je darah dia tak dapat nak tak dapat nak mengalir dengan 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 cukup dengan dengan pantas kenapa Mungkin sebabkan ada saluran darah tersumbat Mungkin ada blood clot Mungkin ada macam-macam sebab lagi So that's why sangat penting untuk kita kenal pasti Hai Majeri Mar MBW Selamat pagi bos Selamat pagi puan Alright That's why kena meningkatkan kita punya tekanan Kita punya degupan jantung tu Supaya kita punya saluran-saluran darah yang mengandungi banyak Banyak apa tu uh, Debris Atau banyak sangat seketas-sekatan tu Akan dapat dibersihkan melalui oksigen yang cukup aa, dengan cara minum air yang banyak. Ngam topik ini akak dengar sebab akak juga ada darah tinggi. Okey, kalau akak ada darah tinggi, dengar alhamdulillah kepada yang terima kasih kepada yang sudah share Facebook live ni. Saya doakan anda memang sihat dan berjaya. Alright, so macam Puan Akmal bertanya kalau main badminton boleh tak coach? Badminton ni adalah oh, kalau badminton boleh ke coach selain jogging? Oh macam suara ni serentak sampai kan. <laughs> boleh je main badminton, kita boleh main bowling, kita boleh main main batu seremban. Tak ada masalah tapi kita kena tanya kepada diri kita, adakah tekanan darah kita uh, Tak tadi ada tekanan, adakah degupan jantung kita meningkat? Sebagai contoh eh, sebagai contoh tadi saya pergi exercise, saya tengok, saya tengok saya punya uh, apa ni? Tekan saya punya heart uh, beat. Ha, heart beat uh, saya boleh terlupa perkataan heart beat tu degupan jantung kita heart beat kita saya kan selalu tengok dekat jam saya ni berapakah saya punya heart beat saya okey untuk saya saya nak membakar lemak saya kena fokuskan heart beat saya kepada mana pada mana, mana persen Tapi untuk mereka yang ada masalah tekanan darah Cuba pushkan heartbeat dia sampai ke 80 ke 90 90 ke 100 persen Daripada maksimum heart rate dia Kalau katakan tak boleh Bawah sikit pun tak apa 70 ke 80 ke 90 Tak kisah Yang paling penting sekali adalah Exercise kalau rasa main badminton tu boleh meningkatkan kita punya tekanan, kita punya heartbeat, silakan. Tapi kalau tak cukup, mungkin kena buat lebih sikit. Sebab badminton, Uh, badminton dia lebih pada intermittent exercise macam bukannya bukan kita akan berlari sangat pun kita mungkin akan melompat kita mungkin akan menggerakkan tangan kita dan sebagainya tapi kita mungkin tak macam berlari ataupun me menjadikan degupan jantung kita berdegup dengan lebih kencang dalam satu tempoh jangka masa yang panjang itu yang kita nak sebenarnya so jogging salah satu cara yang paling terbaik bicycle, uh, bicycle cycling pun bagus juga Uh, ataupun simply cuba naik naik tangga, naik tangga instead of kita naik lift, uh, kita boleh jadikan macam tu. Berjalan jauh sikit dan sebagainya memang boleh akan membantu kita. Persoalan dia adalah adakah kita buat. Biasanya orang yang ada masalah tekanan darah tinggi ni mereka banyak duduk setempat selain daripada dia stres juga. Of course, ada juga cara-cara yang lain, cuba kita kurangkan stres, banyak-banyakkan uh, mendekatkan diri kita dengan Tuhan bukan sebabkan penyakit tapi disebabkan kita nak mendapatkan ketenangan tu kita juga nak memastikan kita dapat kita dapat that sense of um, calmness okay? rasa macam di jiwa tu tenang bila kita dapat memikirkan diri kita berada di dalam lindungan Allah so that's why itu pun akan menjadikan diri kita lebih lebih better lebih better daripada sebelumnya saya berbasikal indoor je coach Memang betul Okay Berbasikal indoor pun boleh juga Boleh je berbasikal indoor Berbasikal outdoor Boleh je Berlari setempat Pun boleh je Sebenarnya tak perlu nak fikir Benda yang Benda yang complicated pun Asalkan kita boleh buat sesuatu Yang boleh meningkatkan kita punya uh, degupan jantung InsyaAllah ianya akan membantu So ingat Tiga cara tadi tu Tiga cara tadi tu Yang pertama Tukar minyak Daripada minyak minyak uh, masak biasa kepada minyak masak yang lebih better iaitu extra virgin olive oil ataupun uh, coconut oil, minyak kelapa ataupun minyak minyak zaitun sebagai sebagai minyak masak. Pertama, kedua, kurangkan garam. Kalau bukan kurang, kurangkan garam, tukarkan garam. Tukarkan garam daripada garam biasa, garam putih tu kepada garam pink, garam Himalayan pink salt dan yang ketiga start exercise. Memang kita kena start exercise sebabkan kita sekarang ni saya perasan mengikut statistik hanya 40% sahaja rakyat Malaysia yang kerap exercise. Selebihnya sama ada mereka exercise ikut dan ataupun mereka tak exercise langsung. So memang tak terkejut Malaysia merupakan negara yang paling tinggi sekali kadar kencing manis di Malaysia. Malaysia juga merupakan negara yang agak tinggi juga berkadar tekanan darah tinggi di Asia Tenggara dan Malaysia juga nombor satu nombor satu yang meng, yang me, yang ada rakyat rakyat Malaysia adalah orang nombor satu paling gemuk di Asia Tenggara. So that's why that's why sebenarnya that's why sebenarnya kita perlu buat sesuatu. Kita kena ubah gaya hidup kita macam uh, bagi tahu ubah budaya ubah budaya kita supaya kita akan jadi lebih-lebih. Alright, uh, saya nak baca komen. Jangan stres, paling penting sentiasa berfikiran positif. Exactly, bak kata Kak Sarisa, Kak Asma, dulu amalkan jalan kaki dan berjoging dalam satu jam setiap hari. So, Alhamdulillah. So, Kak Asma seorang yang berusia 52 tahun. Apakah lagi alasan kita untuk kita tak mulakan sesuatu? Alright, Acik Fida, umur 61 tahun Sambil baring pun boleh exercise Yang penting nak tak nak buat je kan ha, Betul Alright Cik Ta tahu Kalau guna minyak soya ke Atau minyak matahari tak elok ke coach Saya Minyak soya Tak pernah dengar pula minyak soya Kicap soya saya tahu Saya tak pastilah lah uh, Cik ta. Saya dah tukar minyak olive oil dan garam pink So Alhamdulillah thank, apa ni Tahniah kepada Puan Akma Alright majoriti ma, betul tu sis Sarisa akak dulu mula-mula kena darah tinggi mungkin disebabkan stres. So salah satu cara untuk meng, mengurangkan stres selain daripada kita macam berfikiran positif dan sebagainya, kita juga perlulah lebih fokus kepada macam mana kita cukupkan rehat. Cuba cukupkan rehat dulu cukup cukupkan tidur dulu. Itulah yang pertama. Cuba juga nak cakap pasal stres ni kan Dulu pun saya pun stres juga Dulu masa tahun 2017 Kerja campungan adalah benda-benda berlaku sikit uh, So saya rasa Alhamdulillah Saya dapat keluar daripada masalah stres tu Sebabkan saya buat beberapa perkara Itu semua datang daripada mindset je Sebab kita kena tukar mindset kita Kalau kita stres Kita rasa macam risau dan sebagainya Bermaksud kita sedang hidup di pada zaman akan datang So kita tak dapat nak ubah apa-apa pada zaman akan datang Okay. So kalau katakan kita rasa macam stress, depressed, rasa macam tak sedap diri apa bagai semua, mungkin kita sedang hidup di uh, pada zaman yang lampau. Kita pun tak dapat nak ubah pada zaman yang lampau. Tapi kalau kita hidup pada zaman waktu sekarang, pada waktu sekarang ni kita boleh kontrol apa yang kita buat, kita akan rasa lebih optimistik kepada apa yang kita akan apa yang kita akan dapat pada in the future nanti. Percayalah cakap saya dengan ubah mindset cuba cari jalan supaya kita dapat menjadikan diri kita lebih better in terms of kita punya kita punya um level of stress level of uh, tahap kesihatan kita pun akan akan meningkat juga so that's why sangat penting untuk kita mengawal yes betul serah diri kepada Allah insyaallah stress tu hilang Betul So that's why Paling penting sekali adalah Kita kena jaga kesihatan kita Tak ada siapa Yang boleh bantu kita jadi lebih sihat Malah saya pun tak dapat nak bantu anda jadi lebih sihat Doktor pun tak akan dapat nak bantu anda Untuk jadi lebih sihat Kalau anda tak nak sihat Faham tak? Mungkin doktor boleh bagi ubat Tapi kalau korang tak nak makan ubat Pun tak jadi juga Kalau korang hanya makan ubat sahaja Tak ubah Lifestyle tak tak jaga makan, tak exercise, tak fokus benda yang betul. Insyaallah ubat itu sendiri pun takkan membantu. Kalau katakan korang join program Titanium, kita dah bagi dah meal plan, kita dah bagi dah tunjuk ajar apa yang patut kita buat dan sebagainya tapi tak follow pun tak akan jadi juga. So saya nak ucapkan tahniah kepada student-student kita yang dah follow package titanium, especially package titanium sebab kita nampak progress mereka dalam masa sebulan. Okey, tekanan darah mereka jadi lebih normal, boleh baca kes ke asma, uh, even ada juga masalah yang ada masalah kencing manis pun jadi normal lepas dah follow kita punya cara dalam masa sebulan follow kita punya program dalam sebulan So sekiranya you all rasa You all pun mungkin akan rasa terbantu juga Akan rasa dapat dibantu juga melalui program titanium ni Titanium ni Boleh contact Keluar Eh keluar pula Singos-singos kat sini kan Sejuk sangat tutup aircon Sekiranya you all rasa mungkin diri korang pun akan terbantu juga adalah Contact kita punya wakil, kita punya agent, kita punya stokis Supaya tanya kepada mereka bagaimanakah caranya untuk kita mengubah diri kita Supaya jadi lebih sihat Supaya kalau kita ada masalah masalah kegemukan ni Boleh jadi lebih slim sikit dalam masa sebulan Kalau katakan tak pasti nak contact siapa Bolehlah contact dekat nombor telefon yang saya dah letak di ruangan pin komen tu. Insyaallah kita akan bantu anda sekiranya anda nak dibantu. Alright, saya doakan anda sihat dan berjaya. Kita akhiri Facebook live ni. Uh, kita jumpa lagi insyaallah malam karang. Alright, pada top untuk topik yang selanjutnya. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.